cinta lagi. Situ main gitar, sini main gitar. Hai Mika. Ganti orang ada. Daddy use money betul-betul. Everything. Ariel. Kau banyak-banyak benda Pablo juga kau cakap eh. Pablo. Kita tolong dia tau. Use money betul-betul. Use money. I nak kena Mika. Sebab I pinjam duit dia. I dah bankrupt ni. Dah kena bayar order. Use my money. Use my money. Use my money. Use my money. Eh sila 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 buat. Kacau mah. Mak tak boleh. Nak gambar ni cepat cepat. Satu. Dah, tu pisik satu nak gambar. Satu. Dua. Satu, dua, tiga. Cantiklah ni. Tak ada. Tak ambil lagi. Hari ni makan kebun-kebun. Ya ya ya. Kita eh salah terbalik. Oh Dan Cheyana makan steamboat. Oh. Inilah dia pentingnya. Ra sedap tak? Lagu sekarang. Mudah pening lagu sekarang. Happy okay ke? Ha, dah kenapa awak ni awak putus? Bateri low, bateri low. She's still sleeping. Okay. Yeah, now she sleep like this. Really? Come here. Baby, now come here. Baby, now. Baby, now come here. Go. We're going to go to sungai ke? Yeah. And you? She always likes to play games and iPad. Yeah. Where's Adik? Oh. Miss Michelle? Michelle. Oh, a hammer. Hey, what do you had? Adik. Don't touch. Baby now. What do you had for breakfast? Bread. Chocolate. Stop. You also.